Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami dari kumpulan 5 set 49 akan membentangkan berkenaan dengan tugasan individu bagi subjek keedah mengajar iaitu rancangan pengajaran harian RPH dan justifikasi aktiviti. Saya Nor Najihah binti Syaibi bernombor matrik E157976 akan membentangkan rancangan pengajaran harian RPH dan justifikasi aktiviti bagi subjek matematik tahun 3 dengan tajuk penolakan wang. Okey, untuk standard kandungan adalah 4.2 penolakan wang, standard pembelajaran 4.2.1 dan 4.2.2 menyelesaikan operasi penolakan wang dalam lingkungan RS10,000. Manakala untuk objektifnya pula adalah yang pertama, murid dapat menyelesaikan sekurang-kurangnya 35 soalan operasi penolakan dengan tepat. Yang kedua, murid dapat mengira jumlah baki wang dalam simulasi jual beli dengan 80% ketepatan. Yang ketiga dapat menerangkan langkah pengiraan dengan betul dalam aktiviti berkumpulan. Okey, untuk fasa induksi iaitu fasa pengenalan ini, murid menonton paparan multimedia berkenaan dengan situasi jual beli yang berlaku di kantin sekolah. Melalui tontonan ini, murid akan berkongsi pengalaman mereka berkaitan dengan penerimaan baki wang yang biasa mereka terima ketika membuat pembelian di kantin mahupun di koperasi sekolah. Melalui aktiviti ini, murid dapat mengaitkan pembelajaran mereka dengan pengalaman mereka dalam menggunakan uh, wang dalam kehidupan seharian, di samping merasam pemikiran mereka untuk berfikir secara kreatif dalam penerimaan baki wang. Okey, untuk PDP di langkah 1 selama 15 minit ini, murid melibatkan diri dalam simulasi jual beli menggunakan model wang kertas dan shilling. Guru bertindak sebagai penjual manakala murid sebagai pembeli. Murid akan memilih barang, melakukan transaksi dan mengira baki wang dengan bimbingan guru. Murid juga akan membandingkan jawapan mereka antara satu sama lain. Aktiviti ini adalah berkonsepkan pembelajaran secara hands-on dan kolaboratif yang mengukuhkan lagi pemahaman berkaitan konsep penolakan wang secara praktikal melalui pengalaman mereka sebenar. Untuk langkah dua, aktiviti PDP berlangsung selama 20 minit iaitu murid menonton video interaktif yang menerangkan tentang langkah operasi tolak. Kemudian, uh, mereka akan menjawab soalan secara berkumpulan melalui lembaran kerja live worksheet sebelum melekatkan latihan secara kendiri. Justifikasi melalui aktiviti ini adalah visual interaktif dapat membantu murid memahami dengan lebih jelas manakala pembincangan membolehkan mereka untuk bertukar pandangan serta memberi kefahaman bersama. Latihan individu juga akan memastikan penguasaan kendiri dan murid akan diberi peluang untuk memberi justifikasi terhadap jawapan di diperoleh sekaligus membina kemahiran komunikasi matematik yang mantap. Okey, langkah tiga, aktiviti pengukuhan melalui kaedah pembelajaran berasaskan permainan dan aplikasi interaktif telah dijalankan selama 15 minit. Okey, melalui aktiviti ini, murid dalam kumpulan menggunakan permainan Kid Fun Learning Money Games dan Kak Manila untuk memilih barangan, mengira harga dan baki serta membentangkan penyelesaian. Okey, selain itu, murid juga diajar untuk menggunakan aplikasi World War untuk latihan interaktif. Okay, justifikasi bagi aktiviti di langkah tiga ini adalah murid mengukuhkan konsep melalui permainan yang menyeronokkan, mengasah kemahiran teknologi dan berkolaborasi secara aktif dalam kumpulan. Okey untuk fasa penutup selama lima minit, aktiviti yang diadakan adalah murid mendengar rumusan guru, menjawab soalan refleksi dan melengkapkan latihan kediri dalam buku aktiviti matematik tahun 3 sebagai pengukuhan. Justifikasi bagi aktiviti ini adalah dapat memberi peluang kepada murid untuk membuat refleksi, mengukuhkan apa yang telah dipelajari dalam kelas dan menilai kefahaman masing-masing. Maklum balas yang membina juga dapat meningkatkan motivasi dan keyakinan diri murid untuk terus maju dalam pembelajaran. Okey, itu sahaja dari saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nurjan binti Ogani. Saya akan membentangkan RPH Pendidikan Islam uh, tajuk Istinjak satu tuntutan. Di pertama, murid dapat menyebut pengertian istinjak dengan betul. Kedua, murid dapat mengetahui cara istinjak dengan betul. Tiga, murid dapat menyenaraikan alat yang digunakan untuk beristinjak dengan betul dan tepat. Kriteria kejayaan Pertama, murid dapat menyebut maksud istinja dengan betul dan tepat di hadapan rakan dan guru. Kedua, murid dapat mengetahui dan mengamalkan dengan kaedah istinja melalui kuis. Ketiga, murid dapat menyelaraikan semua alat yang digunakan untuk beristinja dengan tepat melalui latihan pengukuhan. Pembahagian seindaksi saya gunakan kaedah soal jawab dan pemerhatian visual. Murid akan melihat gambar berkaitan dengan situasi melalui slide yang saya tayang. Dan saya akan bertanya kepada murid apa yang kamu nampak daripada uh, slide tersebut. Dengan aktiviti ini kita boleh tahu pengetahuan yang sedia ada daripada soal murid itu. Okay, kaedah visual dan soal jawab membantu mereka untuk mengaitkan ilmu sedia ada dengan pelajaran baru serta semula jadi dan interaktif. Pembahagian seindaksi saya gunakan kaedah soal jawab dan pemerhatian visual. Murid akan melihat gambar berkaitan dengan situasi melalui slide yang saya tayang. Dan saya akan bertanya kepada murid apa yang kamu nampak daripada untuk langkah pertama saya pastikan murid faham asas terlebih dahulu sebelum masuk ke aktiviti praktikal. Uh, murid akan baca definisi dan dalil yang dipaparkan, kemudian saya akan beri penerangan secara ringkas. Saya juga tunjuk gambar alat yang boleh beristinjak dan alat yang diharamkan untuk beristinja. Uh, aktiviti ini akan membantu murid untuk faham asas teori dalam dalam masa sama melatih uh, keyakinan murid untuk berjejak di khalayak ramai dengan cara saya memilih untuk bahasa di hadapan. Langkah kedua, saya buat demonstrasi teknik istinjak. Saya gunakan bahan batu mengajar seperti anak patung, batu, tisu dan daun kering. Kaedah yang dipilih adalah kaedah amali supaya murid boleh belajar secara langsung dan lebih jelas. Dengan kaedah amali, murid dapat lihat dan faham cara sebenar dan mereka lebih mudah ingat. Saya akan tunjuk cara dahulu, kemudian pelajar-pelajar uh, ni akan cuba buat sendiri melalui sesi tunjuk cara. Okey, langkah yang ketiga saya akan uh, buat satu kuiz uh, iaitu menggunakan Wordwall. Kaedah yang saya pilih ni adalah pembelajaran berasaskan permainan digital. Dalam uh, aktiviti ni, murid akan menjawab soalan dalam talian bersama dengan saya. Kelebihan kuis ni adalah uh, memberi keseronokan dan membantu murid dengan lebih bermotivasi. Selain itu, kuis ini dapat menguji pemahaman murid dengan cara, dengan cara menarik dan tidak membosankan. Aktiviti gamifikasi ini juga mengukuhkan pemahaman murid secara interaktif selaras dengan pembelajaran abad ke-21. Untuk pengukuhan, saya menggunakan lembaran kerja sebagai bahan bantu. Kaedah yang digunakan ialah kaedah bertulis dan perbincangan rakan sebaya. Dalam aktiviti ini, murid akan menjawab soalan dalam lembaran kerja. Kemudian mereka akan bertukar jawapan dan berbincang bersama rakan. Kelebihan aktiviti ini ialah membantu murid untuk menyemak semula jawapan, yang mereka, jawapan mereka dan mengukuhkan kefahaman melalui perbincangan. Ia juga menggalakkan kerjasama dan komunikasi antara murid. Uh, Di samping itu, aktiviti ni dia berfungsi sebagai pentafsir formatif untuk menilai tahap kefahaman murid secara individu untuk saya gunakan kaedah refleksi dan penghargaan. Murid akan menyebut semula kata kunci yang dipelajari, berfikir tentang kepentingan istinjak dalam kehidupan seharian dan menerima pujian atau galakan daripada guru. Aktiviti ini bertujuan menggalakkan pemikiran refleksi dan meningkatkan kesedaran murid tentang nilai kebersihan dalam Islam. Ia juga dapat mengaitkan pembelajaran dengan situasi sebenar serta memberi penutup yang bermakna kepada sesi PDP. Sekian terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Khalil Azam bin Zamrus, matrik P156505. Saya merupakan pelajar DPP di Universiti Kebangsaan Malaysia UKM untuk set 49 dari kumpulan 5. Pada hari ini saya ingin memberikan justifikasi berkaitan dengan kaedah ataupun aktiviti yang dijalankan uh, untuk RPH uh, di dalam kelas Yang pertama sekali berkaitan dengan set induksi uh, Guru telah melakukan satu simulasi ataupun lakonan Di mana guru telah keciciran wang sebanyak RM10 ketika hendak masuk ke dalam kelas <tuh> Selepas sesi uh, memberi salam Murid telah menegur guru Di mana guru telah keciciran wang ketika itu seluruh murid uh, uh, semua murid di dalam kelas telah memberikan fokus terhadap apa yang sedang berlaku oleh itu saya hendak menekankan bahawa saya indeks yang dijalankan ini adalah berkaitan untuk menarik minat pelajar ataupun mengambil perhatian pelajar supaya memberikan satu fokus terhadap situasi yang sedang berlaku dan murid-murid dapat berfikir secara awal ataupun memberi gambaran awal kepada murid bahawa Apakah topik yang hendak disampaikan ataupun hendak dipelajari pada hari tersebut. Ini pada langkah yang pertama, aktiviti yang dijalankan adalah murid-murid telah menonton tayangan video YouTube melalui projektor yang dipancarkan di dalam kelas. Murid-murid telah memberikan fokus yang sangat baik untuk penerangan secara visual tayangan video tersebut mengenai pengenalan umum berkaitan dengan wang ringgit dan duit shilling. Seterusnya, murid-murid juga telah mendengar satu penjelasan mengenai ciri-ciri mata wang RM1, RM5, RM20, RM50 dan RM100 oleh guru. Dalam masa sama, guru juga telah memberikan satu soal jawab, satu persoalan di mana apakah perbezaan di antara ciri-ciri setiap mata wang tersebut. Contohnya, apakah perbezaan ciri-ciri RM1 dengan RM5, apakah perbezaan antara RM20 dan RM50. Murid-murid telah memberikan respon yang sangat baik dan memberikan jawapan yang sangat tepat seperti yang uh, yang dikehendaki oleh guru. Langkah yang kedua, murid-murid dikendaki untuk melakukan satu lakonan pendek di hadapan kelas. Situasi di mana mereka hendak membuat pembelian makanan dan minuman di kantin sekolah. Guru sebagai penjual dan murid adalah sebagai pembeli. Murid-murid perlu membuat pembelian contoh nasi lemak dan uh, air sirap ais. Uh, dan gabungan tersebut adalah sejumlah RM3.50. Murid-murid perlu berfikir secara aras tinggi di mana mereka perlu menyerahkan sejumlah wang kepada penjual seterusnya murid-murid perlu berfikir apakah baki yang mereka akan dapat sekiranya memberikan wang sebanyak RM5 kepada penjual dalam masa sama berapakah keping RM1 yang mereka akan dapat sekiranya memberikan wang RM5 untuk makanan dan minuman yang berharga RM3.50 secara tak langsung aktiviti ini dapat memberikan murid, -murid pendedahan kepada berfikiran aras tinggi kebat seterusnya dapat menyelesaikan masalah matematik. Ah uh, wang ini secara gabungan antara duit shilling dan duit ringgit Malaysia. Di pada langkah ketiga pula adalah berkaitan dengan uh, menguji kefahaman murid terhadap seluruh pengajaran dan pembelajaran di dalam kelas. Oleh itu guru telah memberikan contoh gambar uh, makanan, contoh gambar beg dan contoh gambar kasut. Mereka perlu menjawab beberapa soalan uh, yang diberikan oleh guru sebagai lembaran kerja dan latih tubi berterusan di dalam buku latihan mereka Oleh itu, guru telah uh, menampal gambar tersebut di depan uh, papan putih dan meletakkan harga Seterusnya, guru telah memberikan beberapa soalan uh, yang mereka hendak uh, jawab dan memberikan jawapan yang tepat di dalam uh, lembaran kerja tersebut dan latihan yang, yang telah diberikan oleh guru tersebut sebagai latihan secara berterusan untuk menguji kefahaman mereka sejauh manakah mereka memahami topik pembelajaran yang telah disampaikan pada hari tersebut Assalamualaikum dan salam sejahtera saya Naim Hakimi bin Anang, P158980, pelajar di BPUKM, Kohort 6, Set 49, dari Kumpulan 5, membentangkan tugasan bagi kursus Kaedah Mengajar. Set Indaksi dilaksanakan untuk menarik minat dan mengaktifkan pengetahuan sedia ada pelajar. Guru menggunakan kaedah tayangan gambar dan video bagi membantu pelajar mengaitkan Kesultanan Melaka dengan negeri-negeri yang terlibat. Guru juga turut menyoal beberapa soalan secara rawak kepada pelajar bagi membantu guru membuat denoksis awal tahap kefahaman pelajar. Kaedah ini boleh merangsang pemikiran awal dan persediaan pelajar bagi menerima isi pelajaran seterusnya. Semasa langkah pertama, guru memberikan penerangan tentang salah silah dan hubungan diraja menggunakan peta minda. Kaedah ini dapat menyediakan asas ilmu yang sistematik dan tersusun. Peta minda dapat membantu pelajar memahami konsep secara visual dan logik. Hal ini dapat memudahkan pelajar menghubung kait maklumat baru dengan pengetahuan sedia ada. Ianya juga dapat mengukuhkan kefahaman tentang perkembangan institusi kesultanan ke negeri-negeri lain. Langkah kedua pula dijalankan menerusi aktiviti secara berkumpulan yang menerapkan elemen uh, pembelajaran abad ke-21 iaitu kolaborasi, komunikasi dan pemikiran kritis. Setiap kumpulan perlu fokus kepada satu negeri untuk penerokaan maklumat secara lebih mendalam. Pelajar perlu menganalisis warisan iaitu meliputi adat, pemerintahan, gelaran dan upacara. Ini dapat membantu pelajar memahami konsep secara bersepadu. Peta minda dan atau carta ringkas Sebenarnya dapat membantu pelajar menyusun maklumat secara sistematik. Pada langkah ketiga, hasil daripada perbincangan di langkah kedua tadi dibawa oleh pelajar menerusi pembentangan secara berkumpulan kepada rakan sekelas. Kaedah ini dapat meningkatkan kemahiran komunikasi pelajar untuk supaya lebih yakin dan lebih tersusun. Guru juga turut melontarkan soalan kebat dalam menggalakkan pemikiran secara reflektif dan analitik. Seterusnya, guru juga menyimpulkan beberapa isi penting dan mengaitkan dengan topik pembelajaran. Hal ini dapat mengukuhkan kefahaman pelajar terhadap warisan Kesultanan Melayu Melaka. Bagi langkah terakhir iaitu penutup, diadakan sesi refleksi Sesi ini adalah sebagai sesi pengukuhan dan pemantapan. Guru akan uh, melontarkan beberapa persoalan bagi membantu pelajar supaya menilai semula dan memahami pembelajaran. Murid juga diberi peluang untuk menjawab secara sukarela dan juga secara rawak dalam membina keyakinan diri. Pelajar juga diberikan peluang untuk bertanya kepada guru tentang topik yang mereka tidak fahami berkaitan dengan pembelajaran hari ini. Guru juga turut memberikan penegasan kepada pelajar yang mana mereka sebagai generasi baru sepatutnya menghargai warisan sejarah dan juga mengamalkan nilai murni seperti semangat patriotisma dan bertanggungjawab terhadap apa yang telah diwarisi sehingga kini. Assalamualaikum, saya Nurul Adibah binti Mak Nombor metrik P157996 akan membentangkan rancangan pengajian harian dan justifikasi. Saya memilih mata pelajaran pendidikan Islam tingkatan 1 yang bertajuk suci daripada najis. Standard kandungan 4.3, jenis-jenis najis dan cara menyucikan. Standard pembelajaran 4.3.1 menyatakan maksud najis mukhafafah, mutawasitah dan mughalazah. 4.3.2 menunjukkan cara menyuci setiap jenis najis. Objektif pertama, menghuraikan tiga jenis najis yang dipelajari dengan betul. Objektif kedua, menerangkan proses penyucian najis-najis. Objektif ketiga, membezakan di antara jenis-jenis najis berserta contoh Indaksi, menggunakan kaedah berpusatkan bahan digital. Murid ditayangkan gambar seekor kucing yang sedang makan. Guru akan bertanya soalan kepada murid. Berdasarkan gambar, apa yang berlaku pada makanan yang masuk ke dalam perut kucing? Dan ada murid yang akan menjawab menjadi najis. Justifikasi daripada aktiviti ini adalah dapat menarik tumpuan dan minat murid. Murid dapat melihat situasi yang biasa dalam kehidupan mereka dan memastikan semua murid memberi tumpuan sepenuhnya. Langkah satu, menggunakan kaedah rujukan bertulis dan kaedah berpusatkan bahan digital. Murid diminta membuka buku teks dan meneliti penerangan guru berkenaan jenis najis melalui tayangan slide. Murid juga diperlihatkan video simulasi tentang cara mencikan najis berdasarkan jenisnya. Justifikasi langkah satu adalah penggunaan buku teks sebagai bahan rujukan untuk pembelajaran sistematik. Pendekatan visual dan interaktif meningkatkan pemahaman, menarik minat mengelakkan kebosanan dan mengaitkan pembelajaran dengan kehidupan sebenar. Langkah dua, menggunakan kaedah berpusatkan murid iaitu penghasilan peta minda IT berkaitan pengertian dan jenis najis. Murid dibahagikan kepada enam kumpulan yang menggabungkan dua tahap penguasaan ketua kumpulan dilantik oleh guru dalam kalangan pelajar yang cepat menguasai. Setiap kumpulan dikehendaki berbincang dan melakar peta minda di atas kertas majung. Testifikasi langkah dua adalah menggalakkan interaksi sosial dan komunikasi, menyusun maklumat secara visual dan sistematik, membantu murid berkongsi idea dan menyelesaikan masalah bersama. Langkah tiga, menggunakan kaedah berpusatkan murid iaitu aktiviti spinsi answer berkaitan kaedah penyucian najis berdasarkan jenisnya murid kekal dalam kumpulan yang sama dan perlu memberi nama kumpulan. Nama kumpulan ditulis di atas kad buat bulat yang boleh diputar. Kumpulan yang dipilih akan diberikan gambar. Murid diminta berbincang untuk menjelaskan pemahaman mereka. Wakil kumpulan yang perlu menjawab terdiri daripada murid yang memerlukan bimbingan tambahan untuk melatih kefahaman dan keberanian mereka. Kumpulan lain akan menilai dan memberi maklum balas. Justifikas langkah tiga adalah meningkatkan motivasi dan semangat kerja perpasukan, membantu murid memahami kaedah penyucian najis secara visual dan membantu mereka menguji kefahaman dalam suasana yang menyokong. Penutup, sebelum kelas berakhir, murid diberi peluang untuk bertanya soalan. Dengan adanya aktiviti ini, ia dapat mengukuhkan pemahaman murid mengenai topik suci daripada najis. Selain itu, dapat menggalakkan interaksi aktif antara murid dan guru. Malahan, guru juga dapat melihat tahap kefahaman murid dengan mudah. Sekian sahaja daripada saya. Terima kasih.